Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya nak bercakap tentang karangan bahagian B dulu. Boleh? Adakah anda bersedia? Karangan bahagian B 25 minit. Logiknya, kalau tulis karangan bahagian B 25 minit, maknanya awak biasanya akan tulis karangan tak lebih 120. Ya, tak lebih 120. Tapi kalau awak tulis karangan bahagian B, sebab ramai orang excited dengan karangan bahagian B. Sebab karangan bahagian B, ya, karangan bahagian B ni dia ada gambar, dia ada isi, jadi student excited lebih daripada karangan bahagian C. Jadi mereka akan tulis, kebanyakan pelajar akan tulis lebih 25 minit. Okey. Jadi untuk mengelakkan kita tertulis banyak, sebab kalau tulis banyak pun tak berbaloi, okey, kita buat karangan bahagian C dulu. Kerana karangan bahagian C adalah sebanyak karangan bahagian C dia markah yang banyak, iaitu 45 minit 40 markah. Dua kali ganda daripada banyak karangan bahagian B. Jelas? Baik. Jadi buat karangan bahagian C dululah. Tinggalkan 40 minit barulah awak buat karangan bahagian B. Maknanya awak buat karangan bahagian A dulu, bahagian C dulu 40 minit baru buat karangan bahagian bahagian B. Baik. Jadi sekarang ni kita nak bercakap tentang karangan, ya, kita nak bercakap tentang karangan. Karangan bahagian B. Sepanjang saya jadi guru, soalan yang selalu pelajar tanya saya ialah, cikgu, adakah karangan bahagian B kalau kita tulis lebih 120, pemeriksa akan tolak markah? Jawapannya tidak. Kerana kreativiti pelajar tidak boleh dihalang. Ada budak yang kuat membaca, yang banyak idea, dia boleh tulis 25 minit hampir 200 patah perkataan. Jadi tak boleh nak dipotong, tapi janganlah terlalu panjang. Sebab kalau dia banyak idea, banyak peribahasa, melentur puluh biarlah dari rebungnya, 5 patah perkataan, peribahasa dianggap satu-satu. Tapi kalau peribahasa itu, kalau kata nama khas UKM, Datuk Seri Najib Tun Razak, dianggap satu-satu patah perkataan. Kalau peribahasa dianggap kira satu-satu dia. Faham tak? Jadi kalau dia letak banyak ungkapan menarik, memanglah karangan dia akan panjang. Jadi pemeriksa tidak boleh menolak markah sesuka hati. Kalau 120 terlajak 150 tu masih boleh dimaafkan, masih berpeluang dapat A. Tapi kalau kita nak halang diri kita tak tulis banyak sangat, maka kita tulis karangan bahagian C dulu, supaya kita boleh merancang masa dengan baik. Kerana karangan bahagian C, iaitu 180 patah perkataan ini, sebaik-baiknya pelajar boleh cecah 250. Lebih panjang lagi baguslah. Bukan lebih panjang ayat, tetapi lebih panjang, banyak ayat. Okey. Baik, kita tengok karangan bahagian B. Kalau kita perhatikan dalam peperiksaan SPM, sukatan baru diperkenalkan bermula tahun 2005. Dulu dia panggil rumusan. Masa saya ajar tahun 2004 ni, kita panggil rumusan, bukan karangan bahagian B. So karangan bahagian B usianya diperkenalkan sejak tahun 2005. Kalau kita perhatikan soalan karangan bergambar, dia suka tanya aktiviti. Cuba perhatikan aktiviti-aktiviti. Terutamanya paling popular tema alam sekitar. Contoh, saya ambil contoh tahun 2007-2005, Kita Semula. Kita Semula tu kempen 3R, sekarang kempen 4R. Apa kempen tu? Reduce, recycle, rethink lagi. Ada 3R dulu, sekarang 4R. So itu isu alam sekitar. Kemudian selang 2 tahun, selang 2 tahun dia tanya banjir. Banjir pun isu alam sekitar. Ya, isu alam sekitar. Kemudian selang setahun dia tanya pembalakan. Apa saya highlight tu ikutlah. Pembalakan tu maknanya isu alam sekitar juga.
Jadi dah 2 tahun isu alam sekitar tak keluar, maka saya ramalkan tahun ini akan keluar sungai atau jerebu. Tapi nampak macam jerebu lebih kuat sikit sebab tahun ini kecoh Malaysia dilanda jerebu. Betul? Okay. So mesti study jerebu, mesti study topik sungai. Ya, topik sungai, topik jerebu, pencemaran sungai, pencemaran jerebu. Awak tak perlu fikir apa isi nak letak sebab ni karangan bergambar. Biasanya dia tak nak bagi budak tak lulus. Biasanya dia akan bagi isi, dia akan bagi gambar yang senang nak faham. Ya, dia jadi pelajar tak menghadapi masalah. Jadi ramalan utama saya ialah jerebu, sungai dalam konteks isu alam sekitar. Jelas? Jadi saya sediakan nota karangan yang saya dah buat untuk awak, topik alam sekitar. Okey, ini karangan, semua ini karangan yang saya buat sendirilah. Cuba perhatikan perenggan pendahuluan yang saya buat. Saya baca. Slogan, cintailah alam sekitar. Nampaknya seperti mencurahkan air ke daun keladi. Apabila mujtamak kita bersikap lepas tangan untuk mengurangkan pencemaran di negara kita. So, ini ayat grade A plus lah. Budak form 5 pun belum tentu boleh buat. Cikgu, kalau saya tak buat macam ni boleh tak? Mestilah boleh. Tapi saya tak nak ajar lah karangan yang simple. Sejak akhir-akhir ini, kadar pencemaran di negara kita semakin meningkat. Yang ramai pelajar selalu buat. Pada arus globalisasi ini, isu pencemaran di negara kita semakin serius. Saya pun tak nak ajar lah. Pada arus gombak globalisasi ini, pada arus tanpa limitasi ini, yang ramai pelajar semua sedia maklum, ramai cikgu boleh ajar macam tu. Tapi nak tunjukkan dalam ayat ni ada 4-in-1. Kita ada slogan, kita ada peribahasa, kita ada perkataan yang baik mujtama, dan kita ada topik pencemaran. Iaitu slogan cintailah alam sekitar. Slogan. So wow. Biasa student tulis perenggan peruntuk, perenggan, kalau pelajar tulis slogan selalunya masuk dekat dalam perenggan peruntuk. Tapi kita dah tarik hati pemeriksa, kita letak slogan dekat perenggan pendahuluan. Kita letak peribahasa, mencurahkan air ke daun keladi, maknanya slogan ini tidak dipedulikan, tidak didengar. Ibarat kata masuk telinga kanan, pandai, keluar telinga kiri. Apabila mujtama, awak boleh letak masyarakat kalau awak nak. Perkataan yang berasal daripada bahasa Arab, mujtama maknanya masyarakat. Tapi jangan ulang mujtama. Pemeriksa tak suka. Sekali sebut tak apa. Masyarakat, ulang tak apa. Okey? Bersikap lepas tangan. Lepas tangan ialah simpulan bahasa. Wow, pelajar ni bagus. Ada peribahasa, ada simpulan bahasa. Dan pastikan ada untuk mengurangkan pencemaran di negara kita. Cikgu, boleh tak saya nak pakai perenggan pendahuluan cikgu ni untuk topik lain? Kata kalau dia tak keluar alam sekitar, dia keluar dadah. Bolehlah, kalau ada idea boleh. Slogan apa dadah? Dadah musuh nombor satu negara. Boleh? Nampaknya seperti mencurahkan air ke daun keladi apabila masyarakat, boleh? Masyarakat kita bersikap lepas tangan untuk mengurangkan bilangan mayat hidup di negara kita. Mayat hidup tu siapa? Penagi dadah. Selain payah panggil mayat hidup, panggil apa? Sampah masyarakat. Nampak? Penggunaan kata yang baik. Cikgu, tak suka cikgu kalau dadah keluar. Boleh tak kalau keluar topik tiba-tiba, topik sukan ke cikgu? Dia kata tentang faedah sukan ataupun macam mana nak meningkatkan, nak ramaikan atlet. Kita pilih sukan lah. Slogan, apa sukan? Majulah sukan untuk negara. Nampaknya seperti mencurahkan air ke daun keladi apabila masyarakat kita bersikap lepas tangan untuk apa? Memajukan mutu sukan negara ke, ataupun untuk meramaikan atlet tanah air ke. Awak boleh gunakan kreativiti. Boleh faham? Okey. Baik. Cikgu, kalau topik kemalangan jalan raya, boleh tak? Boleh lah. Slogan, apa kemalangan? Pandu cermat jiwa selamat. Nampaknya seperti mencurahkan air ke daun keladi apabila mujtama, apabila masyarakat kita
bersikap lepas tangan untuk mengurangkan kadar pencemaran di negara kita. Yang lain-lain tu ambil sajalah, tiru jelah. Apa nak pening lagi? Meskipun isu ini sering mencetuskan polemik, sering mencetuskan buah mulut, sering mencetuskan perdebatan, sering mencetuskan perbualan hangat. Boleh ambil salah satu. Okey, tulis. Polemik apa? Buah mulut, tulis. Kalau ada orang tanya saya polemik apa, buah mulut. Polemik apa, kita panggil isu perdebatan. Polemik apa lagi? Perbualan hangat. Faham? Okey. Dalam kalangan masyarakat dan barisan kepimpinan negara. Cikgu sebutlah siapa kepimpinan, Najiblah. Okey, kalau nak sebut tak apa. Okey, namun masing-masing menemui jalan buntu. Apa maksud jalan buntu? Tak ada penyelesaian. Okey. Lantaran itu pelbagai mekanisme. Wah, cikgu mekanisme ni apa? Cara, tulis cara. Kalau tak tahu tulis. Cikgu tak suka guna mekanisme. Saya nak guna pelbagai alternatif. Boleh. Pelbagai cara. Boleh. Boleh je tak alternatif? Boleh. Okay. ALTERNATIF. So, pelbagai cara, pelbagai mekanisme, pelbagai alternatif, pelbagai prakarsa. Eja prakarsa, PRAKARSA. Pelbagai prakarsa, pelbagai mekanisme, pelbagai cara. Eh, nak lebih canggih sikit, kalau saya ajar Form 5, pelbagai uslub. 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 Uslub maknanya cara juga, perkataan yang bahasa dalam. Sebab saya seorang guru yang suka kepelbagaian kosa kata. Walau bagaimanapun, sebaik-baiknya awak utamakan kosa kata yang asli dalam PM. Pemeriksa ni dia tak berapa suka kita guna perkataan yang dipinjam daripada bahasa Inggeris. Dia lebih suka kita utamakan dulu. So mungkin peringkat pertama guna pelbagai langkah. Peringkat kedua prakarsa seterusnya. Peringkat ketiga mekanisme yang ketiga. Peringkat yang keempat uslub. Faham tak? Utamakan dalam BM. So pemeriksa ni kadang-kadang dia menyampah, dia meluat. Kalau ada pelajar tu letak daripada perkataan-perkataan daripada bahasa Inggeris ataupun pengaruh daripada bahasa lain lah. Okey. Proaktif dan pragmatik maknanya tulis langkah yang sesuai dan tepat. Sesuai dan tepat perlu dilaksanakan oleh semua pihak dalam menangani fenomena yang semakin membara. Membara tu serius. Cikgu tak suka membara, cikgu. Okey, peringkat pertama membara, peringkat kedua semakin meruncing, peringkat ketiga semakin serius, peringkat keempat semakin kronik. Faham ke tak faham? Okey. Apa yang awak perlu letak? Letakkan perkataan-perkataan tadi, proaktif, ya, langkah dan sebagainya. Boleh saya teruskan? Okey, katakanlah alam sekitar tak keluar. Kita kena ramal beberapa topik. Tak boleh ramal satu. Kalau ramal satu, baca satu, harapkan satu, itu nampak sangat orang tu sombong, terlalu overconfident. Jadi kita ramalkan perkara lain. Macam saya sebut tadi, alam sekitar dia suka tanya topik-topik, karangan bergambar, dia suka tanya aktiviti. Contohnya tahun lepas dia tanya aktiviti cuti sekolah. Apa nak buat masa cuti sekolah? Kemudian aktiviti yang melibatkan pesta flora. Pesta flora ni pesta bunga. Perarakan kereta-kereta berhias ataupun dekat ada tunjuk pesta-pesta bunga. Dan ini ada kena mengena sedikit dengan topik pelancongan. Ya, dia ada kena mengena sikit dengan topik pelancongan. Dan aktiviti yang lain juga, contohnya seperti aktiviti gotong royong. Ya, aktiviti gotong royong. Baik. Dan dalam jadi kita mungkin juga akan tanya tahun ni, kita ramalkan mungkin tahun ni akan tanya aktiviti yang melibatkan pelajar. Contohnya pelajar banyak menghabiskan masa dengan handphone, dengan telefon, dengan laman sosial. Mungkin dia tunjuk Facebook, Twitter, WhatsApp. Dia mungkin akan tunjuk beberapa perkara lah yang berkaitan dengan gaya hidup trend masa kini. Ataupun dia tunjukkan penggunaan telefon bimbit. So telefon bimbit, laman sosial ni ada baik, ada buruk. Sila tulis. Nak bagi tips sikit. Yang baik dijadikan teladan. Saya baca.
Yang baik dijadikan teladan. Maknanya kalau keluar tips tips telefon bimbing ke ataupun topik laman sosial, tulis yang baik dijadikan teladan, yang buruk dijadikan sempadan. So yang baik ikut, yang tak baik jangan ikut. Dan memandangkan karangan ini merupakan karangan fakta, maka saya suka buat karangan saya macam ada karangan fakta. Okey, cuba tengok muka surat 25. Cuba tengok muka surat 25, saya baca. Kali ini saya tak mulakan dengan slogan. Sebab saya seorang guru yang suka menyediakan kepelbagaian untuk pelajar saya. Sebab BM merupakan subjek bahasa yang penuh dengan kreativiti. Saya bukan seorang guru yang suka ajar pelajar dengan satu cara saja. Sampai keluar soalan macam ni tak boleh jawab, keluar macam ni tak boleh jawab. So mesti ada banyak pengalaman. Dan cuba perhatikan topik laman sosial yang saya dah buatkan untuk awak. Okey, muka surat 25 saya ada masukkan nama seorang pengasas Facebook. Supaya nampak ada karangan fakta. Kehidupan masyarakat alam baru seolah-olah seakan-akan tidak lengkap tanpa akaun Facebook sendiri. Kalau tak nak letak Facebook tak apa, letak lebih umum laman sosial. Kita akan dianggap seperti katak di bawah tempurung jika tidak cakna dengan istilah-istilah yang digunakan menerusi laman sosial. Facebook tu contoh. Ya, Facebook tu contoh. Laman sosial ni umum. Cakna ni apa? Peduli. Tulis P-E-D-U-L-I. Jangan bimbang sekiranya kau baca karangan saya di rumah, tak faham perkataan, search dalam Google, ada makna dalam Dewan Bahasa dan Pusaka. Segala perkataan dalam karangan saya boleh check dalam kamus Dewan. Jangan bimbang. Tapi pemeriksa kadang-kadang dia tak bagi kita pakai perkataan-perkataan macam ni sebab konteks ayat tu salah. Pelajar letak sesuka hati dalam ayat tergantung, dalam ayat yang tak betul, ayat yang panjang berjela-jela. So kalau tak mahir, bina ayat yang lebih ringkas. Jangan bina ayat panjang, ya. Laman sosial hasil ciptaan Mark Zuckerberg ini ternyata berjaya mencetus satu fenomena baru dalam dunia komunikasi maya. Kegilaan terhadap Facebook seolah-olah tidak dapat dikawal kerana remaja sanggup menghabiskan masa dengan Facebook tanpa mempedulikan aktiviti sosial yang lain. Pastinya ada sesuatu yang menarik dengan laman sosial sehingga berjaya membuatkan sebilangan besar masyarakat dunia terus leka dengan laman sosial ini. Boleh faham? Cikgu, kalau dia tak keluar karangan bahagian B, dia keluar karangan bahagian C, boleh tak pakai? Mesti dah boleh. Sebab itu saya tak tulis dekat karangan contoh karangan ini untuk karangan bahagian B ke karangan bahagian C. Ikut kreativiti pelajar, ikut masa awak dalam exam, yang mana sempat letak, yang mana penting letak, yang tak penting jangan letak. Boleh faham? Jadi kita nak bercakap tentang topik seterusnya. Jadi cikgu, selain daripada aktiviti-aktiviti ni, apa yang saya patut ramalkan cikgu? Baca dekat rumah. Jadi baca dekat rumah, contohnya dia tanya aktiviti, macam dia pernah tanya aktiviti contoh selain daripada perpaduan. Contohnya nampak, sambutan rumah terbuka. Sambutan rumah terbuka, apa kebaikan dia? Dia tunjuk perayaan semua kaum. So tulis, mungkin ada kena-mengena sikit dengan perpaduan kerana tahun lepas perpaduan tak keluar. Okay, perpaduan tak keluar. Mungkin ada kena-mengena dengan perpaduan. Dan saya juga dah sediakan karangan untuk awak. Apa manfaat karangan rumah terbuka, sambutan rumah terbuka, perpaduan. Boleh masukkan. Okey. So awak boleh masukkan kalau ada topik yang kena-mengena dengan perpaduan, sila tulis. Atau rumah terbuka, sila tulis. Bersatu kita tegur, bagi idea sikit. Kadang-kadang mungkin pelajar malas nak baca karangan saya, dia rasa penat, berat. Ni idea lah. Bersatu kita tegur, bercerai kita roboh. Okey, kemudian muafakat membawa berkat. Muafakat membawa berkat. Lagi satu, tulis satu Malaysia.
Jangan pula tulis bersatu kita tegur, bercerai kita kahwin lagi. Okey. Bersatu kita tegur, bercerai kita roboh. Muafakat membawa berkat. Satu Malaysia. Okey, satu Malaysia. Baik. Boleh? Sempat ke tak sempat? Sempat eh? Okey, baik. Kemudian ataupun dia tanya, ataupun dia tanya tentang topik kemalangan jalan raya. Okey. Sebab tengok depan. Tengok depan, dia kata dekat situ eh, dia pernah tanya topik ni, kesesakan jalan raya. So kita takut dia tanya kemalangan jalan raya. Tapi kemalangan jalan raya ni satu topik yang kalau keluar senang sangat. Pasal tiap-tiap hari orang Malaysia mati di jalan raya. Jadi macam tak payah ramal lah kemalangan ni. Tak payah ramal, tak payah baca pun boleh tahulah. Kalau keluar tu macam satu anugerah untuk calon PMR tahun ni. Tak payah nak diramal, nak baca pun boleh, tak baca pun boleh. Pasal dia berlaku saban hari. Jadi benda yang berlaku saban hari ni kadang-kadang jarang dia tanya. Tapi disebabkan dia pernah tanya kesesakan, mungkin dia akan tanya kemalangan. Tulis. Pandu cermat, jiwa selamat. Ya, pandu cermat, jiwa selamat. Okey, lagi. Malam. Ya, pandai. Malam tidak berbau. Okey, lagi. Berhati-hati di jalan raya. Okey, berhati-hati di jalan raya. Lagi, ingatlah orang yang tersayang. Ingatlah orang yang tersayang. Okey. Cikgu nak masuk semua ke cikgu? Tak semestinya. Ikut semasa sempat, ikut kemampuan, ikut kreativiti. Tahap setiap pelajar tak sama. Okey. Boleh? Baik. Katakanlah tiba-tiba tahun lepas kan, dia dah tanya karangan bahagian B, karangan bahagian C, sambutan kemerdekaan. So dah ada patriotik di situ. Jadi saya tak rasalah patriotik akan keluar. Tapi manalah tahu karangan bergambar dia tak pernah tanya tentang kenegaraan. Kalau dia tanya semangat patriotik, contohnya tentang apa, tentang semangat cinta akan negara, dia tunjuk petikan lagu kebangsaan lagu negaraku. Cara-cara dia tunjuk buku teks sejarah, dia tunjuk gambar Eva Mosa ke. Ya, manalah tahu. Walaupun tahun lepas dah keluar aktiviti sambutan kemerdekaan, jadi saya nak awak tulis semangat patriotisme idea sahaja. Keranamu Malaysia. Tulis. Keranamu Malaysia. Okey, lagi. Kita tinggal di Malaysia, kita kena sayang Malaysia, kita kena hormat undang-undang Malaysia. Tulis. Di mana bumi dipijak. Yes, pandai. Yang dah tahu tu kan, yang dah tahu tu tulis macam ni je. Di mana bumi dot dot dot. Tak payah tulis sampai habis. Yang tak tahu je tulis sampai habis. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Maknanya kita berpijak di bumi Malaysia. Kita berpijak di negara kita. Bumi Malaysia, negara Malaysia, Nusa pun negara. Ya, Malaysia tanah air pun negara. Di situ langit dijunjung. Junjung apa junjung? Maknanya kita hormat peraturan, hormat budaya, hormat dengan undang-undang. Ya, sesungguhnya negara kemerdekaan yang telah dicapai oleh negara kita ini adalah hasil pengorbanan tokoh-tokoh silam seperti Dol Said, Tok Janggol dan Mat Kilau, Mat Rempik ada. Tak boleh. Okey, jadi mereka telah bermati darah. Tulis. Biar putih tulang. Sambung. Yes, biar putih tulang dot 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 je lah. Tak payah tulis sampai habis. Okey. Boleh? Baik. Jadi saya rasa itu sahaja. Oh, ada satu lagi.
Sebelum saya pergi karangan bahagian B yang lebih penting, ini tak penting sangat, penting jugalah, tapi 20 markah ni kan, kalau awak ramai pelajar boleh dapat 12 ke atas. Ya, 12 ke atas. Tapi nak dapat 20/20 tu. Okey, 20/20 tu penting ketepatan. Tengok bahan yang diberikan tu dengan tepat. Straight to the point. Jangan tulis berlengkar-lengkar, panjang-panjang. Straight to the point. Isi gunakan dan seletak sekurang-kurangnya satu kapal menarik. Okey, tahun 2004 ni dah lama punya cerita. Tengok depan. Ya, dah lama punya cerita ni. Makanan seimbang. So, dan dia format lama, jadi saya takut tahun ni tiba-tiba dia letak statistik ke, graf ke, tentang tajuk kesihatan. Dia tunjuk gambar amalan gaya hidup sihat, piramid makanan yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Kesihatan Dunia, WHO. Atau dia tunjuk gambar Cikgu Syukri dekat situ, tulis bawah obesity. So, baik orang dia tak ada. Jadi manalah tahu, maknanya ni topik apa ni, sila tulis. Okay. Gaya hidup sihat. Okay, gaya hidup sihat. Ha, dia tunjuk sukan ke, dia tunjuk amalan makanan ke, dia tunjuk jangan merokok ke, ha, gaya hidup sihat. Sebab dia dah cerita lama tu. Tu tahun dulu tu format lama. So antara ungkapan menarik yang awak boleh letak, tulis, jangan banyak makan karbo, jangan banyak makan benda-benda manis, nanti dapat kencing manis. Tulis, sesal dahulu pendapatan. Sila sambung. Sesal kemudian tiada gunanya. So awak boleh tulis sesal dot dot dot. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna, ataupun sesal kemudian tiada gunanya. Dua-dua boleh. Okey, kita kena selalu exercise, selalu bersukan, selalu berjoging, ya, badan sihat, otak cerdas. Badan sihat, otak cerdas. Ya, jangan amalkan tabiat merokok. Rokok membawa pada, rokok membawa maut, misalnya. Cikgu, ada orang tanya saya, cikgu boleh tak saya reka-reka slogan cikgu? Boleh, asalkan sedap didengar, asalkan sesuai, cantik. Boleh tak saya letak slogan sesuka hati? Tak bolehlah, kesimpulannya semua pihak hendaklah bersama untuk mengatasi masalah protes sekolah. Mak kata kuatah, minum milo sihat dan kuat. Tak kena benda minum milo dengan protes sekolah. Dia main letak, asal letak aja. Pemesa tulis, bodoh. Tak boleh lah. Memang belasah je korang, eh. Okey. Kita terus karangan bahagian B. Boleh saya terus karangan bahagian B? Okey. Jadi macam saya sebut tadi, dalam tempoh beberapa hari nak BM, bacalah topik-topik yang saya bagi. Ya? Baik. Bila kita nak cakap karangan bahagian B, awak jangan takut. Dalam 5 soalan, takkan ada ruang awak kata 5-5 semua senang ataupun 5-5 susah. Takkan ada situasi macam ni. 5-5 susah. Masuk dia operasan, dia kata, buka kertas soalan. Buka. Nangis. Angkat tangan. Pegawai datang. Kenapa masalah? Apa sahaja soalan susah sekarang ni? Telepon sekarang Muhyiddin Yassin, saya nak kau. Masalah apa susah sangat? Takkan ada satu situasi 5-5 susah. Kerana 5-5 soalan ini untuk 5 kategori pelajar. Pelajar yang paling kreatif, suka baca novel. Pelajar yang paling kreatif, suka baca cerpen, suka tengok cerita Korea berulang-ulang, dia selalunya akan pilih soalan nombor 5, iaitu cerita. Ya, macam saya dah tulis dekat sini ramalan saya. Oh, nombor 5, karangan bercerita. Angkat tangan dalam kelas ni, siapa dalam kelas ni
Exam dia pernah tulis karangan nombor 5, tak kan? Ramai juga. Jangan kita perlekehkan. Inilah orang yang kreatif. Bagi tepukan kepada diri sendiri. Kreatif ni satu anugerah tau. Dia tak boleh di nak ajar pun boleh lah, tapi dia satu anugerah, gifted orang kata. Okey, suara dan rupan. Jadi saya ramalkan untuk orang yang suka jawab karangan jenis kreativiti, karangan bercerita, ada tiga benda. Pertama, karangan yang ada kena mengena dengan ibu bapa, keluarga. Buat sebuah cerita yang berkait rapat dengan melentur buluh, biarlah daripada rebungnya. Faham? Buat cerita. Maknanya peranan ibu bapa, kisah ibu bapa, kisah anak. Ataupun tentang keluarga, buat sebuah cerita bertemakan hari ibu. Orang tak kreatif, tak boleh tulis. Tulis, buat sebuah cerita tentang tema hari ibu. Tanda anda mengasihi ibu anda, tentang ibu. Tak boleh. Setiap orang mempunyai ibu. Ibu saya wanita. Memanglah mak kau perempuan, takkan mak kau gay bangang. Tak ada kreativiti. Jadi orang yang kreatif, dia mungkin tulis karangan. Mula-mula dia tulis, tak main pada suatu hari, ibu, itulah panggilan aku kepada ibu buat kali terakhir. Ibu memandangku, aku memandang ibu. Ibu melambai. Tiba-tiba ibu dilanggar oleh lori Idah Water. Jadi ada perbezaan tu, ada suspense, ada kejutan, ada dialog. Bang boleh jawab, orang yang tak kena jangan jawab. Kalau contoh tadi saya tengok ada dua orang pelajar datang lewat. Cikgu Syukri dah cakap 5 minit datang lewat. Kalau saya tanya dia, kenapa awak lewat? Orang yang pertama, ada accident tadi. Teruk ke? Tak tahu, boleh lah. Mana awak tahu accident? Awak cakap lah, boleh cakap lah. Orang macam ni tak boleh jawab 5. Tak boleh. Kalau seorang lagi tanya, kenapa awak lewat? Accident tadi, teruk lah. Cikgu teruk gila. Siapa belakang? Belakang cikgu, tak tahu nak cakap. Mak repik dia orang yang pah, terlanggar kepala LRT. Rasyat gila. Tapi macam mana, Pak? Macam mana aksiden tu teruk tak? Macam mana? Jalan raya macam mana? Cikgu jangan cakap pasal traffic jam. Jalan raya telah bertukar menjadi lautan berdarah. Lautan berdarah tu apa? Gaya bahasa hyper? Ini nombor 5 ni. Kalau terror, senang dapat A. Kalau tak kreatif, jangan buat. Senang fail. Barulah dia. Tapi macam mana mayat? Cikgu, mayat dia belak 18. Saya tengok orang bongkar, orang ramai kutip mayat dia masuk dekat pek pasir hitam tu. Bijik mata pampang ke pelantik ke puncak ke LTC. Barulah boleh dapat A. Tapi janganlah over sangat. Maksudnya nak terangkan, barulah ada orang kata kreativiti. Faham? Boleh? Jadi kalau tak kreatif, jangan letak. Okey. Belakang parang kalau biasa akan tajam. Maksudnya apa? Dia bodoh. Tiba-tiba dia usah, dia menjadi orang yang berjaya. Kegigihan. Kegigihan. Carilah orang yang suka jawab macam ni, apa lagi nak buat dalam beberapa hari dari sekarang? Carilah contoh-contoh yang menunjukkan kegigihan. Okey, bersatu kita tegur, bercerai kita roboh. Ceritalah tiga-tiga watak. Ada watak Melayu, ada watak Cina, ada watak India. Cerita-cerita yang menunjukkan perpaduan. Jadi, saya harap kalaulah keluar soalan nombor 5 tentang cerita-cerita ni, jawab. Jangan tak jawab. Pastikan karangan awak itu ada watak, ada plot, ada dialog, ada suspense, ada kejutan. Ada benda-benda yang menarik, gaya bahasa indah. Dan jangan sesekali guna bahasa-bahasa rojak, pencampuran bahasa Inggeris tak boleh. Ataupun guna bahasa-bahasa Selangor orang zaman guna. What's up bro? Kan, walaupun kita dengan mak kita sekarang dah sporting. Relax lah bro. Relax lah mak. Tak boleh guna rehat. Relax lah mak tu tak boleh guna, relax. Okay, tak boleh nak pakai. Baik. Karangan
dekat bawah. Siapa dalam kelas ni? Okey, lagi satu kan? Biasanya, karangan berformat, dia akan baca satu. So, saya ramal ada tiga, keluar satu. Pasal dua tahun dah tak keluar syarahan ucapan. Dah dua tahun. Nampak-nampaknya, tahun ini akan ada syarahan. Akan ada ucapan. Jadi, ramai masalahnya bila saya ajar tingkatan lima pun. Budak tak nak jawab syarahan ucapan. Ah, tempat tak tahu format lah, susah lah, itulah. Jangan macam tu. Awak jangan pilih karangan, pilih yang format ke tak format. Pilih topik. Mana tahu dia keluar, buat sebuah syarahan tentang cara-cara membalas jasa ibu bapa. Kan senang. Buat sebuah syarahan tentang faedah-faedah menabung. Kan senang. Buat syarahan tentang ciri-ciri keluarga bahagia. Topik senang tapi disebabkan syarahan. Oh, saya tak boleh cikgu jawab syarahan ucapan ni. Ilegit, gatal-gatal satu badan. Dia tak nak jawab. Hafal-hafal lah pantun kalau nak cantik. Cahaya matahari menyilau mata. Rasa pedih tidak tertahan. Lafaz bismillah pembuka kata. Nah, gelagak syarahan. Saya mulakan. Haa, contohlah. Oh, pemain saya tengok Rasha ada pantun. Bila nak berenang putuk, ada pantun perpisahan sikit. Ya, kalau ada jarum yang patah, boleh disimpan, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada silap dan salah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, bolehkah kita mandi sekali? Jangan. Pemain saya tu dia, aku ajar. Jangan terlerang. Bolehlah kita berjumpa lagi. Okey. Jadi, angkat tangan dalam kelas ni. Ada pengalaman. Siapa yang pernah berpengalaman tulis syarahan atau ucapan? Angkat tangan. Okey. Seorang yang ada pengalaman ni tak mustahil awak akan ulang jawab dalam exam. So, awak ada pengalaman. Orang yang tak ada pengalaman, kebanyakannya mereka takut ambil risiko. Takut, tapi saya berpendapat awak tengok contoh-contoh format supaya awak ada keyakinan. Okey. Tahun lepas dia tanya surat tak rasmi. So mungkin tahun ni surat rasmi. Surat rasmi ni maknanya surat yang diberi kepada pengetua, surat kepada pihak sekolah, surat kepada guru pusat sumber. Surat rasmi semuanya sebelah kiri. Alamat kita dulu, baru alamat orang. Tanda tangan pun ikut alamat. Tanda tangan sebelah kiri. Dia akan keluar salah satu ni. Kalau tak syarat, dia takkan keluar tiga-tiga. Dia keluar satu sahaja. Laporan dah 4 tahun tak keluar. Laporan kalau keluar, jawab laporan. Lagi senang. 5 wife, 1 husband. Wife tu maknanya W, what. Apa, bila, di mana mereka. Bila laporan ini dibuat. Laporan mesti ada tajuk, tengah-tengah garis, lepas tu belakang, tanda tangan sebelah kiri. Bukan susah sangat. Jawatan mesti setiausaha. Senang, yang lain semua sama. Dengar sini baik-baik. Syarahan ke, laporan ke, apa ke, kepala dengan ekor je lain. Tengah-tengah isi cara tulis ayat semua sama. Syarahan, kepala dengan ekor je lain. Yang tengah-tengah tu cara kita tulis macam karangan pendapat, karangan perbincangan. Jadi jangan takut dengan format. Dengar sini baik-baik. Sekalipun awak salah format, tidak akan ditolak markah yang banyak. Yang akan ditolak markah yang banyak ialah terpesong. Terpesong dengan salah format tak sama. Soalan tanya punca-punca, awak bagi tahu langkah-langkah, itu terpesong. Soalan tanya punca dan langkah, awak bagi langkah saja, itu terpesong. Kalau awak tulis surat kiriman rasmi tapi tak macam rupa surat, tolak maksimum 3 markah. Faham? Jangan takut format ya. So akan keluar satu. Surat kiriman rasmi, laporan atau syarat, dia akan keluar satu. Okey. Kemudian macam saya cakap tadi tahun depan, kamu takkan ada suasana atau situasi semua soalan akan rasa susah atau senang. Oh, senang pun takkan jumpa.
Oh, awak pun tengok selalu senang gila, senang gila. Sampai awak angkat tangan. Pegawai pun datang. Kenapa? Tolong pilihkan soalan tu saya. Senang sangat. Pun tak dapat situasi macam tu. Semua senang. Sebab akan ada sesuai untuk kita. Sebab itu saya beritahu tadi. Nombor 5 untuk orang yang kreatif. Orang yang paling tak suka membaca, kurang membuat rujukan. Kalau dalam kat rumah dengar berita, dekat dalam kereta dengar berita, berita hari ini, pam, buka channel lain. Orang yang tak nak ambil tahu pengalaman semasa, biasanya akan pilih soalan nombor 1. Iaitu soalan nombor 1 tanya aktiviti kat sekolah. Takkan cerita kat sekolah tak tahu? Tahun lepas, tengok. Dia tanya, aktiviti apa? Aktiviti sambutan bulan kemerdekaan. Ha. Tahun lepas tanya apa? Aktiviti motivasi, program motivasi. Ini untuk orang yang kurang baca. Dia suka soalan macam ni. Sebab itu dia sampai bagi 2. Pasal student banyak kurang baca sekarang. Ya? Kemudian 2011, aktiviti hari guru. Buat lawatan sekolah, mesti ada satu tahun mesti ada 2 soalan macam tu. 2010, dia akan tanya aktiviti contohnya persembahan kebudayaan. 2009, aktiviti dia tanya melibatkan awak. Faedah rawat ramai kawan lah. Bersuruh pertandingan berbalas pantun di sekolah. Kemudian aktiviti. Jadi saya ramalkan aktiviti yang belum keluar. Contoh hari keusahawanan. Hari keusahawanan ni apa? Macam hari kantin pula. Pernah tengok hari kantin kat sekolah? Hari keusahawanan, hari kantin, itu kita panggil hari keusahawanan. Dia akan tanya, ingat 5 why 1 ask 1. Apa tujuan hari kantin? Siapa yang terlibat? Mengapa hari kantin dibuat? Siapa cikgu yang uruskan? Siapa pelajar yang jual makanan? Bagaimana hari kantin itu diadakan? 5 why 1 ask 1. Aktiviti. Semua mesti berdasarkan yang merah tu. Ataupun berdasarkan yang saya bagi tahu. Macam tu. Kecuali dia kata menggambarkan suasana, awak kena kreatif sikit lah. Kalau dia kata menggambarkan suasana. Okey. Baik. Jadi dalam nota saya sudah sediakan hari keusahawanan. Boleh baca nanti kat belakang, tak payah baca sekarang dalam kelas. Okey. Kemudian aktiviti yang seterusnya. Minggu bahasa atau bulan bahasa. Ya? Apa minggu bahasa, bulan bahasa buat apa? Pertandingan apa? Syarahan, pertandingan apa lagi? Pantun lagi? Apa dia? Aktiviti-aktiviti yang melibatkan minggu bahasa, bulan bahasa. Kemudian kat sekolah apa lagi? Kempen 3R, 3K. Macam mana nak bagi sekolah ceria, cantik? Apa tu nama dekat sekolah yang dekat pokok-pokok yang tempat duduk tu punya apa? Pondok je. Sorry? Okey, keceriaan. Nak bagi sekolah selamat. Takut kebakaran dekat dalam makma. Ataupun kita takut kebakaran berlaku kat kantin. Keselamatan daripada jenayah. Kebersihan, nak sekolah cantik. Nak sekolah bersih. Supaya 3 km tak bau toilet. Kat sekolah sama ada dia tanya dalam bentuk surat, ya, ataupun dia tanya macam ni. Dia tanya dalam bentuk surat. Surat kepada pengetua supaya nak pastikan konsep 3K ni berjalan dengan baik. Okey, ataupun sebab tahun ni tahun yang terakhir PMR, mungkin dia akan tanya pengumuman dan pemansuhan penilaian menengah rendah PMR. Ya, adalah berpunca disebabkan pelajar-pelajar terlalu mementingkan akademik berbanding core curriculum. Itu memang alasan Datuk Sri Muhyiddin Yassin. Dia kata PMR nak dimansuhkan sebab Malaysia ni UPN, lepas UPSR mak bapak desak korang form 1, form 2, form 3, PMR. So PMR dimansuhkan, tahun depan dah start pemansuhan itu kerana kementerian nak menekankan pelajar-pelajar ke arah kegiatan core curriculum. Nak melahirkan lebih ramai atlet, nak melahirkan lebih ramai para pelajar yang lebih ke arah kreativiti. Itu yang dimaksudkan. Jadi mungkin dia akan tanya, awak diminta tulis surat kepada pengetua ke? Ataupun awak tanya karangan pendapat?
Macam mana nak bagi budak minat, suka dalam kegiatan co-curricular? Ataupun sekolah anda terpilih sebagai sekolah terbaik, sekolah cemerlang. Ya, sekolah terbaik ataupun sekolah cemerlang. Jadi apakah yang awak akan lakukan? Apakah ciri-ciri sekolah baik? Dengar depan. Sekolah cemerlang ada tiga ciri. Mesti akademik bagus, mesti kegiatan co-curricular bagus, dan yang ketiga mesti perangai pun bagus. Tiga ciri sekolah harapan, sekolah cemerlang. Ya, ataupun tanya aktiviti yang paling simple lah. Perkhemahan pengakar, badan beruniform. Angkat tangan dalam kelas ni, berapa orang suka jawab topik aktiviti? Angkat tangan. Okey. Jadi awak ada kerja nak buat, pastikan awak boleh tulis aktiviti ni dengan baik. Okey, sila angkat tangan. Siapa dalam kelas ni suka sangat topik keluarga ibu bapa? Angkat tangan. Oh, ramainya. Jadi angkat tangan ni, boleh tak saya nak bagi tips untuk awak sekarang? Okey. Orang yang suka jawab topik ibu bapa, topik keluarga, berita baik, topik keluarga ni memang tiap-tiap tahun keluar. Tahun lepas dia tanya apa faedahnya membersihkan kawasan rumah bersama family. Okey, kemudian tahun 2011 dia tanya apa peranan ibu bapa supaya anak berjaya. 2010 dia tanya apa bukti awak sayang parents? Okey. 2009 dia tanya percutian keluarga. 2008 dia tanya apa mak bapak nak buat supaya anak suka membaca. Jadi mak bapak, peranan mak bapak, peranan anak. Peranan mak bapak, peranan anak. So saya dah bagi ramalan kalau keluarga keluar. Aktiviti-aktiviti yang boleh mengukuhkan hubungan kekeluargaan. Makan bersama keluarga ke, ya, ataupun bersukan bersama keluarga, melancong bersama keluarga, menghabiskan hujung minggu bersama keluarga. Okey, ataupun peranan ibu bapa. Ya, gejala lari dari rumah semakin meningkat, gejala ragut, gejala poteh sekolah, apa saja yang negatif yang tak baik. Apa yang ibu bapa patut lakukan? Dan untuk orang yang suka jawab topik keluarga, saya dah sediakan dalam muka surat 34. Sila tengok. Page 34. Ya? 34. Banyak sangat dia punya ungkapan menarik. Sebab saya tahu ramai pelajar suka jawab topik keluarga. Muka surat 34, melentur buluh biarlah dari lebungnya. Muka surat yang 34 peringkat kedua. Nabi Muhammad pernah bersabda, anak-anak diibaratkan sebagai kain putih, ibu bapalah yang mencorakkannya. Muka surat 35 atas sekali. Ya, jangan apa? Saya ada tulis, bapa borek anak rintik, like father mesti ikut dia punya arahan. Apa yang saya bagi panduan sahaja, tetapi awak kena ikut arahan. Jangan pula awak hafal contoh-contoh karangan membabi buta tanpa awak menengok keperluan soalan, arahan soalan ini. Ataupun ciri-ciri keluarga bahagia, tulis yang saya baru tulis ni. Ya, macam mana nak melahirkan remaja yang berdisiplin? Okey. Ada tak tambahan? Saya nak tengok ada tak tambahan. Okey, tulis tambahan bagi orang yang suka jawab topik keluarga. Bagai menatang minyak yang penuh. Bagai menatang minyak yang penuh. Ibu bapa mesti jadi role model. Tak nak guna role model. Role model bahasa Inggeris. Guna perkataan suri teladan. Ibu bapa mesti menjadi suri teladan. Ataupun dalam bahasa Arab, uswah hasanah. Tapi tak payah tulislah, suara suara tu tinggi sangat. Nanti form 5 ni saya ajar. Suri teladan. Okey, yang anak-anak ibarat kain putih tu tak payah salin sebab dah tulis tadi dalam nota saya. Melentur buluh pun tak payah. Bagaimana acuan, tulis. Bagaimana acuan, begitulah kuihnya. Ya, bagaimana acuan, begitulah kuihnya. Okey, bagi pelajar yang kuat membaca, suka karangan fakta, inilah nombor 3 dengan nombor 4. Orang yang suka karangan fakta, tapi tak ramailah yang suka jawab ni.
Tapi kalau awak suka membaca, tak salah. Ya, nombor 3, nombor 4 ni karangan perbincangan, karangan pendapat. Ya, contohnya tak pernah lama tak keluar, contohnya tentang ni, kes jenayah. Sebab tak apa, ramai pelajar kan, dia suka ramal macam ragut lah, dia suka ramal macam potes sekolah. Sebenarnya kan, trend soalan sekarang dia dah tak suka tanya benda-benda guru. Sebab dia nak melahirkan rakyat Malaysia yang berfikiran positif. Kenapa potek? Dia takkan tanya. Kenapa ragut? Dia takkan tanya. Kenapa lari dari rumah? Dia takkan tanya. Dia akan tanya, macam mana nak atasi orang lari dari rumah? Apakah peranan ibu bapa? Apakah peranan masyarakat? Apakah peranan nak melahirkan rakyat Malaysia yang berfikiran positif, yang cari penyesalan, bukan suka tuduh-tuduh, saya lari sebab mak bapak, saya lari sebab buat macam ni. Sebab tu trend soalan sekarang sudah berubah. Okay, so balik rumah baca tentang faedah belajar berkumpulan, topik kejiranan, ya, perpaduan, kemalangan dan sebagainya lah. Tapi saya berpendapat topik aktiviti yang paling ramai pelajar suka sebab dia lebih dekat dengan kamu, yang kamu nampak tiap-tiap hari. Right. So tengok sekarang novel, bahagian novel saya dah ramalkan. Okay, cuba awak tengok ya. Novel ni, apa maksud bintang ni cikgu? Apa maksud bintang ni? Bintang ni maksudnya novel Merenang Gelora baru diperkenalkan tahun 2012. Sebelum tu ialah novel Panas Salju. Jadi, novel form 3. Jadi, soalan novel, dia sekarang ni, kalau saya jadi awak, awak jangan sibuk tanya ni nilai ke, watak ke, pengajaran, jangan tanya soalan tu. Sebab trend soalan sekarang, dia suka tanya peristiwa. Tengok, tahun 2007, berikan peristiwa. 2009, berikan peristiwa. 2010, berikan peristiwa. 2011, berikan peristiwa. 2012, berikan peristiwa. Jadi awak tak payah tanya lah nilai ke, keluar cikgu pengajaran ke, watak ke, tak payah tanya soalan tu. Balik rumah, study sebanyak mana peristiwa-peristiwa penting. Cikgu saya, peristiwa penting apa saya nak baca? Dah siap dalam nota ni? Cuba tengok. Muka surat 45. Ada 8 peristiwa dikatakan. Nampak tak? Kuasai peristiwa-peristiwa penting. Apakah peristiwa-peristiwa penting? Pertama apa semua ramai-ramai? Kerjasama. Kedua? Ketiga? Tak cukup kuat. Nombor 4? Kelima? Keenam? Ketujuh? Kelapan? Balik rumah study peristiwa tu. Dia keluar apa pun tak kisah. Kemudian muka surat 44, page 44. Ni, tips ni. Soalan yang berbeza menyebabkan teknik menjawab juga berbeza. Kalau soalan tanya watak, Messi tulis nama novel dulu. Novel yang saya kaji ialah Merenang Gelora. Karya siapa? Roslana. Okey, kalau tanya watak, perwatakan Badri ialah Badri seorang pengawas yang bla bla bla. Nampak tak buku surat 44? Ha. Titik. Contoh sama. Misalnya dia bertanggungjawab bla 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 bla. Dia bertanggungjawab memastikan tugasnya sebagai pengawas dilakukan dengan baik. Kalau soalan tanya nilai, tulis nama novel, jangan lupa tulis nama novel. Nilai yang terdapat dalam novel ini ialah nilai tanggungjawab titik. Misalnya Badri sama. Badri seorang yang bertanggungjawab ketika menjalankan tugas. Okey. Kalau soalan tanya pengajaran, tulis nama novel macam biasa. Kita hendaklah bertanggungjawab ketika menjalankan tugas. Kalau dia minta contoh, bagi contoh. Kalau soalan tanya latar masyarakat, latar masyarakat yang terdapat dalam novel ini adalah masyarakat yang bertanggung jawab. Contoh sama. Kalau soalan tanya persoalan, persoalan yang terdapat dalam novel ini adalah persoalan tanggung jawab. Contoh sama. Faham tak? Sampai macam tu sekali saya tolong awak. Awak nampak tak? Supaya awak tak lari daripada tajuk. Sebab ramai student kan masuk je dalam periksaan, buka kertas soalan, dia akan buka pam belakang sekali novel. Yes, yes, macam tu. Tak tahu kenapa novel 10 minit, novel 10 markah, tapi student sangat
takut dengan novel. 10 minit 10 markah novel. Tu hairan jawab sampai lebih 10 minit. Ya, sebab itu awak mesti hati-hati.